Saya tak pernah terfikir apa yang saya start daripada tahun 2022 kini menjadi sebahagian daripada hidup saya. Perjalanan saya dengan brand Zindor ni bermula daripada tahun 2022. Masa tu Zindor ni masih kecil lagi dan saya dah involve dari segi packing parcel, lipat kotak, live host, from everything daripada zero. Start dari situlah saya falling in love in this industry. The first turning point saya yang saya sedar bila saya serve customer, sama ada from live ataupun walk-in, perfume ni boleh memberikan impak emosi pada orang lain. So dari situ saya perasan that the scents can give a good impact to everyone. Kenapa saya stay? First, saya rasa dihargai. Dan second, saya nampak in this brand is future. Terutama kalau kita work as a team. Sebab ada orang cakap nak gerak laju, gerak seorang. Tapi kalau nak gerak jauh, gerak dalam pasukan. At the end of the day, kalau kita nak menang, kita menang sama-sama. Sejak 2022 sampai hari ini, saya sangat proud dengan this brand. Sebab saya dan tim ada in every story, Tugu Lumus, everything. Dan perjalanan saya belum habis di sini. So welcome to my journey.